Tomato omelette, ready yung mangaman. Halo pingang, cok suwa sa kanti ko niya ni kita lupa video na. Ani mi mukhang lipti na arasang mam nga. Daal dia nga tomato omelette ko, thari ako misokat na mi nga. So ani channel ko subscribe ka kujang ode, subscribe ka ito na pabo. Hai da ujo jol video na yang sekana. Kang paaya bareng beti rong ketam kurat sih ha, tau ratkin ya kok, side kurat tinggal singgen, ini sih yang kira ratkin, ini kira, ini kira bareng bareng nak kira ratkin, yang ini kira ratpo, tau ya kepenang kapan dikira napsan nak kira tanggen, talani kri, fish bri fish pung nak kira mana? Edike. Yang wahar rat mana gemukun? Dari yang awal jatci ni ko rat teras kagen. Edike. Lagi punau pada kira kagen gemukun. Absen tak ke jatci ko? Tak ada aku beli katkan, cun-cun ni rata ni. Yang orang ke nama ke beli katkan. Yang mana dah awak ikut balu pakai lagi ni? Kata Muslim iskak lagi. Ya tu cium satu perhati. Curry. Jaluk, gun merus, jaga bermix kaya, aku nak make bermix kaya. Muda aku siok nato nama macam, di bawah muda nato ha, aku nak make bermix kaya jengen. Jom ayah ya. Tahu apa cara tahu tu buat ni ha? Tahu dia ke rau makin, muk tahu awak nak gupceng kan? Ya dekai. Tahu mana ya ha? Jangan barang beli ke tu nak cengin. Gas ko low flame na ang gan. Okay, tadi ada si mupa ko tigay jatchi ito natin. Okay, gamukon. Mini kini ini tak manual pelan. Okay, pelan. Ini mana ya ha? Apa ya ha? Ada ya. Kepenang kau bab sana kini juat lagi. Kita kau agak pelik hitun jawa, low naya.
dia bung ayah ha, cuk mana ha? Ya cuk mana ha? Ya ramai ni bu, selah ha? Tak nak baca tu gunuk. Asam gunuk tang tang awak tadi cai ni bu? Ya agak serat tim shopping. Ini bu. Kali video dia nampak naya ha, ini saya nggak bisa kandikan, mati lah.